Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ihsan bin Harudin dan pada hari ini kumpulan saya akan melakukan pembentangan yang bertajuk relativisme untuk subjek CTU552. Slide seterusnya menunjukkan nama-nama ahli kumpulan kami. Seperti yang ditunjukkan dalam isi kandungan, pembentangan ini terdiri daripada pendahuluan, konsep jenis-jenis, kritikan, relevansi dan akhir sekali kesimpulan Pertama sekali pendahuluan Adakah kebenaran itu bersifat mutlak ataupun ianya bergantung kepada individu ataupun masyarakat? Pernahkah anda melihat satu perkara yang dianggap benar di satu tempat namun dianggap salah di tempat yang lain? Inilah persoalan yang cuba dijawab oleh relativisme. Satu pendekatan dalam falsafah yang menyatakan bahawa nilai kebenaran dan makna itu tidak bersifat tetap namun ianya bergantung kepada perspektif dan konteks. Jadi dalam pembentangan ini kami akan merangkum konsep relativisme, jenis-jenisnya, penerapannya dalam era pasca moden, kritikan terhadapnya serta sejauh mana ianya relevan dalam dunia masa kini. Okey baik, seterusnya ialah definisi relativisme. Relativisme ni daripada pandangan falsafah sebenarnya Ianya membawa kebenaran Moral, pengetahuan Dan nilai tu sendiri Bersifat relatif Tapi ianya taklah semua Dia bergantung kepada perspektif Sama ada individu Budaya, sejarah Dan juga konteks sosial Atau pendek kata Relativisme ini Ianya tak ada satu pun pandangan Yang betul yang dianggap mutlak ianya lebih lebih kepada ada individu ni memberi pandangan dan individu lain memberi pandangan dan dua-duanya tidaklah betul dan tidaklah salah lebih benar secara universal berbanding yang lain Okey baik, yang seterusnya ialah asal usul relativisme atau senang cerita kita kata dari mana relativisme ni hadir sebenarnya relativisme ni dia ada dah lama dah daripada Awal zaman Yunani Purba lagi Terutamanya dalam pemikiran Sofis. Sofis ni Ialah satu kumpulan ahli Falsafah dan ada Satu tokoh daripada Ahli kumpulan Sofis ni. Dia berkata Manusia adalah ukuran Segala sesuatu Yang bernama Protagoras uh, Ia membawa maksud macam ni lah Protagoras ni kata Setiap orang, dia mesti ada level pemikiran dia masing-masing Dan pendapat dia orang masing-masing Jadi, bila sama ada ada individu ni membagi pendapat Dan individu lain membagi pendapat Dua-duanya tidaklah betul dan tidaklah salah Terusnya, pada abad ke-20 Relativisme ni Sebenarnya sudah berkembang pesat Dalam beberapa cabang Termasuklah yang pertama Antropologi Budaya iaitunya Franz Boas dan Ruth Benedict yang menolak penilaian budaya lain berdasarkan standard barat. Yang kedua ialah postmodernism yang mengkritik naratif besar dan menekankan bahawa semua pengetahuan adalah dibentuk oleh konteks sosial dan bahasa. Jadi, tak peliklah kalau kita boleh jumpa relativ relativisme pada pasca moden hari ini. Okey baik, secara kesimpulannya, relativisme ini adalah satu bentuk falsafah yang boleh diterima pakai pada era moden abad ke-20 ini kerana ianya memberi pelbagai impak yang positif walaupun ada negatif tapi kita boleh ambil impak positifnya sebagai kesan yang baik dalam kehidupan seharian kita. Baik, kita akan pergi ke satu topik yang seterusnya iaitu jenis-jenis relativisme dalam falsafah. Relativisme dalam falsafah terdapat banyak jenis, antaranya ialah relativisme moral, relativisme budaya, relativisme epistemologi dan relativisme linguistik. Jadi, apakah maksud relativisme relativisme ini? Yang pertama sekali ialah relativisme moral. Relativisme moral ini merupakan prinsip-prinsip moral yang tak bersifat universal. Sebaliknya, ia bergantung kepada budaya, fahaman masyarakat ataupun individu tersebut. Maksudnya, satu kelompok ni akan menganggap perkara itu tidak bermoral, manakala kelompok lain ini menganggap satu perkara ini bermoral. Sebagai contoh, kita boleh tengok dalam isu perkawinan, poligami ataupun monogami. Kawin ramai dan kawin satu Masyarakat Eropah menganggap poligami ini merupakan satu tindakan yang tak bermoral Manakala, uh, menurut Islam, poligami ini satu perkara yang sunnah, perkara yang baik Tapi dengan syarat-syarat yang tertentu Seterusnya, Relativisme Epistemologi Relativisme Epistemologi ini dia berkait rapat dengan pengetahuan ataupun ilmu pengetahuan Relativisme ini dia menyatakan bahawa apa yang dianggap sebagai pengetahuan bergantung kepada cara pemikiran atau kepercayaan sesuatu masyarakat. Sebagai contoh, zaman sekarang ada yang mengatakan uh, perubatan tradisional itu lebih baik berbanding dengan perubatan moden. Ada juga yang mengatakan perubatan moden lebih baik daripada perubatan tradisional. Relativisme ini dia menunjukkan bahawa cara uh, perbezaan. Macam mana dia mendefinisikan perubatan tradisional ataupun macam mana dia mendefinisikan perubatan moden. Seterusnya ialah relativisme budaya. Relativisme budaya ini bermaksud setiap budaya mempunyai nilai dan amalan yang unik dan tak boleh diadili menggunakan nilai budaya lain. Dalam Islam, relativisme budaya ni ibarat macam uruf, ikut keadaan setempat. Sebagai contoh, Okey, yang ini dia bukan menurut Islam dah lah. Yang ini kita menurut global. masyarakat uh, Islam menyatakan bahawa pemakaian tudung oleh wanita muslim dilihat satu sebagai bentuk penghormatan dan kesopanan. Manakala uh, budaya lain, budaya Eropah, pemakaian tudung tu macam tak ada makna pun. Sebab dia orang mengamalkan pemakaian yang bebas. Ay yang terakhir sekali ialah relativisme linguistik. Relativisme ini dia melibatkan bahasa. Macam mana orang tu bahas, berbahasa akan menunjukkan macam mana orang tu berfikir. Sebagai contoh, dalam masyarakat suku Gugu Yimidir, dia tak guna kiri ataupun kanan untuk menunjukkan arah. Kalau orang biasa akan tunjuk kita kena pergi ke arah kiri, kita kena pergi ke arah kanan. Bagi suku Gugu Yimedir ini dia tak guna kiri atau kanan. Dia guna uh, arah mata angin iaitu pergi ke arah timur, pergi ke arah barat. Ha macam tu. Itu merupakan cara berbahasa bagi setiap kaum tersebut dan menunjukkan macam mana masyarakat tersebut berfikir. Ha, mendefinisikan timur ataupun barat ataupun kiri ataupun kanan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Izmi Bin B. Marudin. Saya akan terangkan relativism dalam era pasca moden. Hubungan relativism dan pasca moden. Relativism ialah satu pendapat di mana ia tidak betul dan juga tidak salah pada pandangan orang lain Pasca moden, Pasca moden ialah zaman selepas era moden. Dalam zaman moden, orang percaya pada ilmu, logik dan kebenaran universal semua orang bebas memilih cara hidup mereka dan tiada siapa boleh kata satu cara lebih baik dari yang lain. Pada pasca moden orang lebih bebas berfikir dan mempunyai pendapat masing-masing dan pendapat masing-masing itu tidak salah dan tetap sah pada diri mereka sendiri. Uh, uh, terdapat ciri-ciri relativism dalam pasca moden. Contohnya tiada yang betul dan juga tiada yang salah yang tetap. Contohnya perbuatan yang salah bagi satu orang mungkin. Tidak uh, Mungkin tidak salah bagi orang lain Terdapat dua kesan hubungan relativism dan pasca model Iaitu kesan positif dan kesan negatif Pertama, kesan positif relativism ialah toleransi meningkat Semua orang lebih mudah menerima perbezaan antara pendapat orang lain Yang kedua ialah kebebasan berfikir orang boleh menyatakan pandangan mereka tanpa takut kerana aa, orang dapat menerima pandangan mereka tanpa ada rasa salah atau betul kesan negatif kesan negatif relativism ialah sukar tahu apa yang betul atau yang salah disebabkan semua orang rasa diri mereka adalah betul yang kedua ialah perbuatan buruk boleh menjadi kebiasaan ini kerana mereka sering menggunakan alasan ini adalah pandangan saya walaupun pandangan dia adalah salah tapi dia tetap memberikan pandangan mereka Assalamualaikum saya Atira dan saya kebentang mengenai kritikan terhadap relativiti Antara kritikan yang banyak terhadap relativism ini adalah terhadap sifatnya yang menepikan pandangan diri sendiri iaitu the self views. Sertinya kita tahu relativism ini adalah satu fahaman yang menganggap bahawa kebenaran itu berbagai dan tiada yang mutlak ataupun yang benar. Jadi, adakah yang memasuk pandangan relativism itu sendiri tidak benar? Itu yang sering dikritik terhadap relativism iaitu pandangan atau ataupun kenyataan yang bercanggah dengan apa yang dikatakan oleh dirinya sendiri. Seterusnya, relativism ini secara tidak langsung membenarkan ketidakadilan. Cuba bayangkan, kalau semua pandangan terhadap sesuatu isu boleh berubah-ubah atau diterima mengikut pendapat seorang atau masyarakat, bagaimanakah kita dapat menilai sesuatu perbuatan itu salah atau tidak? Itulah sifat relativism yang menghalalkan amalan zalim atas nama perbezaan pandangan. Selain itu, relativism ini menghalang perkembangan fikiran kerana ia tidak mempunyai asas rasional untuk menilai. Pemikiran relativism akan menghalang masyarakat dalam membuat penilaian atau perbandingan yang kritis sekaligus menghalang masyarakat mengetahui perbezaan antara kebenaran dan pendapat semata-mata. Tanpa panduan nilai yang kukuh, masyarakat akan cenderung menerima semua pandangan tanpa soal. Lalu ia akan melemahkan kemampuan berfikir secara mendalam atau untuk membuat keputusan yang bijak dan bermoral. Akhir sekali, relativism boleh membuatkan masyarakat mengalami kekeliruan dalam membuat keputusan. Apabila semua perkara dikatakan benar, bagaimanakah kita mengetahui mana satu yang, yang palsu? Kekeliruan ini akan menyebabkan masyarakat tidak lagi mampu membezakan antara hujan yang benar dan hujan yang palsu. Tanpa garis panduan yang tetap, masyarakat mudah terpengaruh dengan maklumat palsu dan propaganda kerana tiada asas yang boleh dijadikan sebagai ukuran dan seterusnya akan menjejasai menjejaskan kemampuan masyarakat untuk membuat keputusan yang rasional. Dan seterusnya kita akan pergi kepada relevan relativism dalam dunia. Jadi pemikiran relativism sangat relevan kerana dunia pada masa kini berkembang secara global dan terdiri daripada masyarakat yang pelbagai budaya. Ia memerlukan pemahaman juga dan toleransi antara satu sama lain maka dengan mengamalkan relativism masyarakat dapat menghormati perspektif serta nilai-nilai yang berbeza tanpa memaksa pandangan sendiri sekaligus ia dapat menghormati keharmonian hubungan antara bangsa dan juga komuniti sebagai contoh di dalam syarikat multinasional para pekerja yang datang daripada pelbagai budaya itu dengan pandangan uh, relativism, rakan sekerja akan lebih peka terhadap amalan dan kepercayaan masing-masing Sebagai contoh, uh, waktu salat, pantalan makanan dan juga uh, pakaian tradisional Sekaligus ia dapat mengelakkan uh, diskriminasi dan salah faham antara satu sama lain Seterusnya, kita akan mengaplikasikan relativism dalam bidang-bidang uh, khusus yang pertama dalam pendidikan Pendekatan relativism mengajar para pelajar untuk menghormati dan memahami budaya, agama dan pandangan yang berbeza Sebagai contoh, guru boleh menggalakkan para pelajar untuk berbincang tentang nilai dari perspektif pelbagai kaum dan juga budaya Misalnya, cara sambutan perayaan di Malaysia yang berbagai kaum perkara ini membantu para pelajar untuk lebih terbuka dan tidak cepat menilai orang lain secara negatif hanya disebabkan perbezaan budaya dan kepercayaan. Seterusnya, relativism dalam sosial dan agama. Relativism memberi ruang kepada toleransi antara agama dan kepercayaan yang berbeza. Sebagai contoh di Malaysia, Masyarakat yang berbilang kaum aa, dan agama memerlukan pemikiran relativism agar dapat hidup harmoni tanpa rasa prejudis ataupun aa, diskriminasi. Perkara ini menggalakkan aa, dialog antara agama dan persepahaman antara komuniti yang berlainan. Namun begitu, harus diimbangi dengan prinsip asas agama masing-masing supaya tidak menjejaskan kepercayaan pokok dan identiti masing-masing. Sebagai kesimpulan, relativisme menawarkan pandangan bahawa kebenaran dan nilai bukanlah sesuatu yang universal, namun ianya bergantung kepada budaya, sejarah, individu dan bahasa. Walaupun pendekatan ini membuka ruang kefahaman dan toleransi, ia juga menerima pelbagai kritikan dari sudut etika dan logik. Dalam dunia global yang kompleks hari ini, relativisme terus menjadi topik yang penting dalam memahami perbezaan pandangan serta cabaran dalam membina bersefahaman sejagat. Dengan itu, berakhirlah pembentangan daripada kami. Terima kasih kepada yang sudi mendengar dan jika ada soalan, sila sertakan di ruangan komen di bawah.